aku nak shoot tau. Tapi aku nampak kau tengah lari je lah. Kasih je lah. Paksa dia kasih dia. Okay, Nish. Apa? Right foot crypto outside your mum. Yes, Nish. Bro, three goes back to back je. Apa yang nak quit? Eh, jangan suruh dong pick up. Please, aku dah 10 je.